Pada suatu tengah hari di kawasan luar bandar Ireland, semasa berjalan melalui sebuah kampung, saya terjumpa seorang penjual yang gairah menjual stroberi segar yang disaluti coklat. Saya perasan dia juga mempromosikan seluar pennya yang luar biasa, 2 dengan harga sehelai. Seluar pendek itu memenuhi dirinya sepenuhnya, sebagaimana yang sepatutnya. Dia satu-satunya di kawasan itu, menyendiri namun bersemangat. Sederhana, tetapi kecantikan dalamannya terserlah, memberikannya aura misteri dan sensual. Pandangannya banyak menceritakannya. Saya membeli secawan penuh dengan stroberi yang disaluti coklat dan beberapa hidangan lain. Beberapa menit berlalu dan bertukar menjadi jam. Saya bertanya kepadanya tentang menara itu, dan dia memberitahu saya bahwa Harrison backtrack. Makin hampir, damulan agama, kegembiraan, kegilaan, dan budaya sekaligus. Perayaan diadakan, dan orang yang tidak berada di negara itu pada hari itu merahita bersama keluarga mereka, mengadakan pesta atau berhimpunan di tempat-tempat yang menyeronokkan. Merarat, nerang yang terang sapa seperti percutian itu. Dia menjemput saya ke perayaan di kampung halamannya, dan saya menerimanya karena saya orang asing dan ingin mempunyai pengalaman yang unik dan ajaib. Saya mengucapkan selamat tinggal bersama-sama dengan stroberi yang disaluti coklat. Ya lazat. Anda mula makan satu dan kemudian Anda ingin terus makan tanpa henti. Satu keseronokan sebenar untuk selera. Hari Saint Patrick tiba, dan saya mengatur untuk pergi ke bandarnya. Hampir seluruh bandar dipenuhi dengan orang-orang cantik dengan belon, rantai leher, dan pakaian berwarna-warni yang terang dalam warna hijau dan warna-warna lain yang sangat indah. Semua keluarga di bandar dengan gembira merayakan hari yang ditunggu-tunggu. Patrick membawa saya bersama keluarga dan rakan-rakan rapatnya. Ia hebat. Orang-orang yang cantik, boleh dikatakan ajaib, penyayang, dan sangat prihatin. Orang Ireland berkarisma, unik, dan cantik. Festival itu bermula pada waktu pagi dan berlangsung sehingga keesokan harinya. Makanan dan semua jenis minuman ada di mana-mana. Labirin makanan dan gula-gula banyak, dan terdapat kostum leprechaun dan watak lain untuk menambah sentuhan yang menyeronokkan dan lucu. Dan keseronokan berlalu sehingga semuanya memuncak, memandangkan sudah malam dan saya mabuk. Kala saya tinggal bersama keluarganya di ruang tamu sehingga kami tertidur. Pagi tiba dan mereka menjemput saya untuk bersarapan di taman. Mereka menyediakan jamuan yang besar, dan apabila saya cepat-cepat coba menggantuni dan terbuna, Patrick pula menunjukkan kepada saya gambaran buat memanjatlah.
meja telah disediakan. Tanpa disadari, masa berlalu dengan pantas. Waktu makan tengah hari tiba, dan semuanya lazat. Makanannya berbeza, rasa yang berbeza, kehidupan yang berbeza, budaya yang berbeza. Saya mengalami semua keindahan negara dalam ruang dan mangsa bersama Tegrit dan keluarganya. Saya tidak pernah membayangkan bahwa membeli makanan di kawasan luar Bandar Island akan mengubah hidup saya sepenuhnya. Saya gembira, dan mereka juga. Mereka merasakan adrenalin yang sama pada masa dan tempat yang sama. Akhirnya, apabila saya mengucapkan selamat tinggal kepada Perbintang keluarganya. Biar berbeda, sekarang saya mampu dengan terpabing saya memberitahu yang berhawa saya ingin segan. Tanpa di saya berpan, saya tinggal puasa untuk ke akhir. Wadamaya ibadahnya pada masa berhatan. Apabila saya bersedia, saya akan meninggalkan negara saya untuk kembali ke island.